mendiamkan Dr. Zakari Naik, sasaran selepas itu insya-Allah tuan-tuan dan puan adalah kami yang banyak lantang bersuara menentang mereka. Setelah mereka mendiamkan kami, siapa lagi suara akan keluar? Setiap daripada itu akan didiamkan. Jikalau tuan-tuan dan puan-puan sebagai Muslim tidak hadir memenuhkan Stadium Kota Baru pada 9 Ogos, tuan-tuan dan puan-puan bukan telah mengecewakan rakyat Kelantan saja. Tuan-tuan dan puan-puan telah mengecewakan dan telah memberikan kemenangan kepada mereka yang selama ini menentang dakwah Dr. Zakari Naik. Kerana mereka selepas itu pastinya, saya percaya, antara perancangan mereka, mungkin mereka akan kata, lihat rakyat Kelantan yang kononnya serambi Mekah pun mereka tidak mau pergi ke ceramah Dr. Zakari Naik. Kenapa rakyat Malaysia yang tak ada serambi Mekah nak sokong dia? Tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, saya bukan ceramah politik. Saya bukan nak bagi ceramah macam Dr. Zakari Naik 6 jam. Tetapi tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, tidak cukup kita laungkan takbir di sini. Tetapi kita nak lihat betapa kuat takbir ketika 9 Ogos apabila menyambut ketibaan, apabila MC, apabila pengacara mengumumkan, let's welcome Dr. Zakir Naik. Waktu itu kita akan lihat berapa banyak yang akan bertakbir. Adakah Stadium Kota Baru pada 9 Ogos itu akan bergema ataupun tidak? Jikalau tuan-tuan dan puan-puan hanya bergema di sini, tuan-tuan dan puan-puan, maka saya minta maaf tuan-tuan dan puan-puan telah mengecewakan ramai penyokongnya di seluruh dunia. Ramai orang nak minta Dr. Zakir Naik duduk di negara mereka. Dr. Zakir Naik bukan tak dapat tawaran ke negara-negara lain, tetapi dia pilih Malaysia. Kerana tuan-tuan dan puan-puan, Muslim di Malaysia amat dekat dengannya. Malahan dari segi anak muridnya secara rasmi, beliau memberitahu kepada kami tidak lebih daripada 50 orang dari seluruh dunia secara rasmi yang dia latih sendiri. Tahu tak, dari Malaysia saja 20% dari Malaysia anak murid dia. Kenapa dia suka pilih rakyat Malaysia? Sebab dia tahu rakyat Malaysia ini boleh buat sesuatu. Dan tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan faham ataupun tidak ceramah daripada hari itu, itu secondary issue. Tapi moga-moga kita juga faham. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, itu masanya bawa anak kita, bawa isteri kita, bawa jiran kita, bawa satu kampung solat berjemaah di dalam masjid, di dalam Stadium Kota Baru sebagaimana seperti biasa yang pernah dilakukan di sini. Penuhkan. Kalau di dalam 100 ribu tak cukup, buktikan. Bukan setakat 100 ribu. Kalau boleh, pecahkan rekod. 200 ribu tak pecah rekod lagi. Rekodnya, tuan-tuan dan puan-puan, cabaran kepada warga negeri Kelantan. Cabarannya, rekod beliau adalah seramai 1 juta penonton yang beliau buat di Mumbai, India. Saya percaya tuan-tuan dan puan, jikalau tuan-tuan dan puan hadir beramai-ramai, stadium dah penuh, saya percaya insya-Allah kerajaan negeri Kelantan tak ada masalah nak pasang berpuluh beratus lagi. Janji biar bergema sampai masya-Allah maksiat pun tak berani nak buat. Ini cabaran untuk tuan-tuan dan puan. 100,000 itu terlalu rendah untuk tuan-tuan dan puan. Saya nak lihat pada 10 Ogos adakah media masa dengan kerajaan negeri Kelantan dengan juga ahli PAS seluruh negara akan maklumkan kepada saya ataupun tidak bahawa mereka yang hadir pada 9 Ogos itu melebihi 1 juta orang. Dan cabaran itu terletak pada tuan-tuan dan puan-puan untuk mengajar sebagai solidariti untuk menangkan Islam. Jangan menang takbir di sini. Pepatah Melayu sebut, menang sorak bukan kampung tergadai. Ini akidah tergadai. Tetapi takbir ini bawa sehingga ke sana dan ajak, bantu buat promosi lillahi ta'ala. Dan insyaAllah moga-moga Allah juga menerima ini sebagai antara usaha dakwah kita yang sedikit tetapi diterimanya di sisi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan jadi amal soleh kita insyaAllah.